Diagram 10.3 shows a wire is connected to a galvanometer which plays between two magnets of opposite poles. Maksudnya ada north, ada south. So ada wire tu moving downwards. So ada galvanometer, ada deflection. Explain how galvanometer shows reading. How? When the wire is moved downwards, state the rule used to determine the direction of the deflection of galvanometer pointer. So ni soalan explanation, 4 markah, berapa isi? 5. 5 isi sebaik-baiknya. Sekurang-kurangnya 4. So tapi kita punya 5 isi tu kita kena reserve satu untuk rule. Kena cakap pasal rule sebab dia suruh. So kita punya structure ayat kita lain sikit lah. Tak lari banyak pun. Tapi sebelum tu konsep apa dia ni? Konsep apa ni nama dia? Electro Magnetic field. Electromagnetic induction. Sebab tak ada bateri, maka ada induced EMF atau induced current. Itu konsep dia. Apa kena tengok konsep dulu. Konsep tu penting. Sebelum apa buat ayat. Start dia mesti daripada move downward tu. When the wire is moved downwards, then the cutting of magnetic field flux. Okay, boleh? Boleh. Next, induce EMF produce. Okay, ni belum konsep lagi, ni baru induce EMF. Konsep ini induce current flow from P to Q in the wire. Conclusion: galvanometer pointer deflects to the right. Okay. So sepatutnya kat bawah ni result lah, tapi kita kena buang lah ayat tu sebab dia suruh rule. So kita buat ayat rule lah. Rule apa yang kita akan guna? Kadikimo. Kita bukan motor, kita dynamo. Maka tangan kanan kanan kau ni. Planning. Right hand. Okay, kadikimo. Kita bukan motor soalan tadi. Sekarang kita dynamo nak buat elektrik. Dynamo nak buat elektrik tangan kanan. Okay, boleh? Boleh. Okay.